Okay, kepada Abang Farid Kamil dan juga Daniel Daniel, semoga kuat dengan dugaan yang yang Allah bagi sekarang. Kita orang Spark Malaysian Club akan sentiasa support korang. Okay, be strong, insyaAllah ada hikmah di sebalik kejadian. Okay, seperti ramai yang dah nampak rasanya, kita orang dah official. Kita ialah ambassador untuk SJC Helmet. Saya ambil ialah yang Monster Jonas Folger dengan Carbon Alpha 11. Saya ambil kepala saya. Saya bukan besar kepala, tapi kepala saya besarnya size L. So saya suka yang Carbon ni sebab satu dia ringan. Uish, nasib baik tak jatuh. Lagi sini. Satu dia ringan. Keduanya, jom kita tengok. Carbon ni. Yes. Best. Ha, okey. Ha, dia carbon. Carbon dia besar-besar. Carbon dia besar-besar. Ha, dia punya apa? Dia punya sulam batik apa tak korang panggil kan. Besar-besar. Saya ingat nak airbrush, tapi dia dah memang ada airbrush kat sini. Mungkin saya akan letak nama ke, tengoklah macam mana kan. Ha, lepas tu mungkin sini ada monster ke. Tengoklah nanti kita decorate. Yang pasti ni bukan helmet terakhir saya. Sebab saya tengok helmet AJC dekat kedai tu lawa-lawa beb. Hari ni day 5 eh. Day 5 kan. Hari ni kita scene nak colek hero Shardani. So geng Taya Besar dia kira kocok-kocok kepada geng Doti eh. Geng apa lah? Apa nama geng tu lah? Combo. Geng Combo. Ha, geng Combo. Dia ni geng Taya Besar ni kira geng Combo punya kuncul lah. So hari ni kita nak colek Shahdani dekat the entrance maps. Tapi macam biasalah kita, kalau drifter tu kita panggil betul-betul drifter, kalau stuntman kita panggil betul-betul stuntman. Bila melibatkan gangster-gangster, kita kena panggil lah ayah anda. Nyampah. Production house, you better hurry sebelum ayah anda dia hijack kita punya set. Jadi macam film apa? Dolar Superstar. Sekejap lagi dia buat kerja, habis set ni bunga terbalik. Macam mana dengar nama Dolar Superstar tu kan? Tapi set ni aku nampak macam manggil-manggil tu lah. Kan? Oh ya, pasal. Baik. Baik Tengok. Okey. Kita dah ambil lagi satu kita punya tukang konco-konco. Ha, konco-konco Doti. So, sekarang kita kena in character. Kitalah konco-konco geng Doti sama MK. MK dekat Sabah dia penyanyi, dia datang KL dia jadi gangster. Ini? Alamak. Oh. Yang ni jangan main-main. Ayah handa tu. Okay, kita tak pernah colik orang. So hari ni first time kita nak colik Joey pula tu kita nak colik. Aduh. Ha, kita tengok berapa cepat, berapa pantas kita boleh buat kerja. Tapi korang kena plan dulu. Saya suruh nak pegang tangan, suruh nak pegang ni, kena plan dulu. Yalah, tu selalu macam mana? Tu aku cakap aku tarik begini. And action. Ah.
tarik macam ni. Dia sambut kepala. Dia sambut kepala. Abang tolak. Okay, sekarang ni kita dah sampai dekat Zaf Design. Kita nak tengok balik macam mana design baru S13. Jom. Alamak, cantiknya. So, kita boleh tengok work in progress lagi. Kita sebenarnya nak sampai pukul 3. Okay Jim, kita tengah buat apa ni? Oh, sekarang kita tengah nak prepare untuk shooting. Tunggu kereta? Tunggu kereta. Haa, sempat dari tu nak pukul 5, which is kita ada lagi 10 minit. Anyway, ni kita punya bos. Okay, terima kasih datang support lah. Haa, macam ni lah, terima kasih okay. Kita minta maaf lah, kita pun datang 2 hari. Rushing lah, semua rushing lah. Itulah dunia production dia. Ha, itulah. Dah. Apa kita buat yang terbaik lah kan. Ini memang baik ni. Ini last minute punya kerja ni. Kalau betul-betul punya kalau betul-betul punya set kan, boleh gempak lagi. Tapi kan, terbuktilah boleh buat kerja last minute pun. Last minute kita buat kerja last minute pun dah macam ni. Kalau susun cun-cun, macam tu lah. Kan? Betul lah dia. Siapa kata tak lawa tu mata dia kena check tu. Tolonglah pergi check. Aduh, kita tengok. Jom, kita tengok kereta dia. Jom. Okay, akhirnya sampai pun kereta. Macam mana Ustaz Lijet? Weh, Abang J ikut tadi? Ha? Abang J ikut? Abang J siapa? Oh, tu lah dia. Dia sukalah tengok ikan koi berenang-renang. Lama tau dia ikut ni. Kita kata skrip terbaik lah, skrip daripada Tuhan. Akhirnya sampai juga kereta kita. Kita boleh terus buat kerja. End cut! Okay, masuk! Nampak tak? Dia nak catch up time. Nak catch up time. Pace dia lain macam ni. Tak tahu kita orang ni kelakar buat tadi macam mana. Go! Kita tu enter. Bukan kita. Kita enter eh. Ya. Dia recommend aku dapat. Ni. Ijib pergi semayang. I take care of the baby lah. Siap kau je. Siap kau je. Dia gelak. Ha je tu. Ni kunci kau kan. Kunci tawel sini. Tawel. Seronok awak. Seronok awak. Kerja. Digit jelas. Audi siapa ni? Ale. Ada kita tu? Oh, ya ke? Ha. Adilah banjir pula. Dia tak tahu tadi orang. Aku tahu-tahu dengan bunyi. Rah, terkejut Dan. Teruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
bagi cat. Bagi cat. Sama. Eh, tapi nasihat kan ini buat tadi memang tak kena dia. Janji. Tak. Kalau kena asap je kat sini. Saya janji. I don't know what say. Janji. Jom guys. Asap. Okey, alhamdulillah selesai kat tak hutang sini. Bro, wei. Pasal wei. Yang mana eh? Dia baru first time dengar kereta dia, dia cakap bising. Kau selalu tang sampai wall lah. Minta maaf lah atas gangguan bunyi selama ni. Saya tak sangka pula kereta tu bising. So kita bising, kita harap bising. Lepas ni insaf sikit. Masya-Allah. Ni ni kita tanya dia ni. Salam Rudi eh. Asal dia tak buka angle. Aku nak marah Rudi. Aku nak marah Rudi pasal dia tak buka angle. Orang dah bagi kereta dia tak nak buat betul-betul. Ah benda ni. Oh, di. Dah. Oi, asal tak drift betul-betul? Tak ada angle. Tak ada angle. Betul-betul semua alasan-alasan. Alasan. Orang dah bagi kereta elok-elok. Kereta pun dah lawa lah bang. Semakin lawa semakin berapa lawa. Berapa ikan koi tadi? Terkoban? Terkoban banyak juga. Bising apa yang kita? Salah. Tapi dalam tak dengar. Sebab tu kau total. Okey, setelah penat berpuasa seharian, tambahan pula jadual syuting yang padat dan cuaca yang tak menentu. Jomlah kita berbuka bersama Monster Energy. Dapatkan balik tenaga kita. Bismillahirrahmanirrahim.